mesti ramai yang tak tahu Zulfami ni ada nama samaran. Nak tahu tak? Orang kampung dia yang panggil, yang kenal dia sajalah dia panggil nama ni. Memang unik lah nama ni. Ya. Orang kampung panggil dia Lagok. L-A-G-O-K, Lagok. Entah, saya pun tak tahu. Tiba-tiba kalau dapat surat, tulisnya Lagok. Kalau dapat surat, tulisnya Lagok. Budak-budak pun panggil, tak ada panggil Fahmi. Kawan-kawan dia panggil Lagok. Masa kat sekolah dulu, ada Fahmi macam ceburi macam bidang sukan lain atau memang daripada kecil minat motor? Kat sekolah sebenarnya saya tak pernah wakil apa-apa sukan pun. saya tak tahu kenapa memang memang dalam sukan lain mungkin saya tak ada talent ni. Atau tak berminatlah. Bukan tak berminat, saya cuba tapi ramai lagi pelajar-pelajar di sekolah yang lebih baik daripada saya. Okey. Masa zaman kecil-kecil dulu kan, ada apa tak pengalaman manis atau pengalaman lawak yang you macam tak boleh lupakan masa zaman kanak-kanak dulu? Saya rasa perkara yang paling saya tak boleh lupakan semasa saya umur 14, 15 tahun. Time-time merempit dulu. Orang kata betul-betul berempit. Saya cuma macam degil dekat kampung sebab depan rumah orang buat wheelie. Buat Superman ada? Superman pun ada, lebih kurang. Jadi orang-orang kampung macam, anak siapa ni nak baling batu je rasanya. Macam naik motor tu, kita ada sound scale lah. Selalu naik motor laju ke, tak rampung kan. Mata ada budak-budak main tepi jalan tu, bahaya. Masa ibu bapa Fahmi tahu yang Fahmi memang nak belum bersiara serius, ada tak diorang macam, taklah anak saya nak racing sebab takut apa semua kan, memang sebab bahaya? Itu satunya, memang tak bagi. Tapi saya ni degil. Saya katakan, degil sikit lah. Kalau orang jauh cakap begik tau. Saya memang degil. Kalau mak saya cakap okey tak boleh, saya cakap kenapa tak boleh, saya pergi juga. So lama-lama dia faham, so cakap dan dia tengok juga race dekat track. Jadi apabila dia tengok macam ni memang race dalam militer lebih selamat kalau nak dibandingkan kita merempit di luar. Risau mesti risau lah, takkan kita nak belumba nak kena laju. Kalau kat jalan raya jangan laju, belumba nak kena laju, kena ni lah, fokuslah kepada perlumbaan yang tengah dia kena buat. Saya cakap fokuslah, jangan terlalu apa fikirkan nak menang sangat. Memang semua orang yang belumba tu nak menang, tapi tengok kita dia punya, kita punya ni lah macam mana kemampuan kat situ macam mana kan. Masa mula-mula memanglah macam rasa nilah cut sikitlah kan, tapi bila dah selalu dia main gitu kan, kita dah macam dia dah profesional kan, jadi kita cuma kita nak dia berjaya dengan selamat tu.